Nasib Arab semakin diminati ramai dan dijual di restoran-restoran dengan harga yang mahal. Sebenarnya ia amat mudah dibuat. Belanja pun murah dengan menggunakan rempah ratus yang ada di dapur. Pagi ini, Grandma sediakan nasi Arab istimewa untuk meraihkan kejayaan videografer kami, Syahira, yang akan meneruskan pengajian ke peringkat sarjana muda dalam bidang pengajian media di Universiti Malaya. Tahniah, Syahira. Assalamualaikum and greetings to everyone. Hi, my name is Aisha. Hi, my name is Khadijah. Hi, my name is Fatima. Hi, my name is Muhammad. And this is our grandma. Welcome to Cooking with Grandma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini grandma nak tunjuk kat you all semua cara memasak satu lagi jenis nasi yang memang kita selalu masak dan you all pun suka kan? Iaitu nasi mandi. Okey, nasi mandi ataupun grandma prefer kalau kita kata nasi Arab jelah ya. Kita akan masak nasi Arab versi grandma. Dan hari ini grandma akan tunjuk dengan menggunakan rempah-rempah yang grandma sendiri adunkan, bukan grandma beli rempah yang dah siap sedia. Okey. Ya? Okey. Okay? Boleh ya? Alright. Let's get started. Okey, macam grandma cakap tadi, rempah nasi Arab ni ada dijual merata-rata di mana-mana pun. Antaranya adalah of course ya, you kenal Chef Amar kan? Okey. Tetapi grandma suka buat sendirilah ya sebenarnya. Grandma suka buat benda-benda sendiri. Ini sebenarnya grandma dah buat ya, dah buat tadi. Tapi dah blend semua dan grandma dah buat. Tetapi grandma tunjukkanlah juga ya macam mana. So apa yang grandma buat akan buat mana-mana yang belum powdered lagi in the powdered form. Ya, ini kita blend. Tapi sebelum blend kita basuh dah ya. Ini jintan. Jintan kasar ya. Okey, jintan kasar. Ini ketumbar. This one kulit limau eh, kulit limau. Kulit limau nipis. Ni limau nipis kan? Kita ambil. Lepas tu ni apa? Daun apa ni? Bay leaf ya. Bay leaf ya. Lasagna. Lasagna. Ni nutmeg. Okey. Nutmeg. Ni ya. Ni apa? Cinnamon ya, cinnamon. Kayu manis. Okay, cinnamon ya. Dan this one bunga lawang. Clove ya, clove. Oh, I don't like that. Ni apa ya? Oh, I think. Ania eh. Okey. So, alright, buat tu. Okey. Sebenarnya, Gemma nak cerita. Okay. Untuk menjimatkan masa, Gemma dah buat dah ya. Ayam. Macam biasa ya, Gemma dah buatkan. Dan Grandma, cara Grandma adalah Grandma suka panggangkan ayam tu. Kita boleh, dulu-dulu Grandma tahu kata nasi kan. Tapi Grandma suka panggang sebab dia ada garing atau dia cantik. Macam panggang asing lah. Panggang asing. So sekarang Grandma nak masuk dalam oven. So sementara tunggu benda ni sejuk, kita tumis nasi dulu. Okay Grandma, nak blend lah dah sejuk sikit eh. Dah sejuk sikit boleh blend, okay? Apa dia blend panas-panas? Yeah. Dia basah. Payah. Cuba blend. Pause or is it? Mana-mana. Okay, sementara kita tunggu rempah kita sejuk sikit, kita tumis dulu bawang nasi. Untuk nasi. Ya. Grandma suka taruk? As usual. Butter. Kita tumis butter. Kita tumis butter. Panaskan minyak. Okay, ya. Yeah. Kali nak macam variety punya art. Okay. Variety punya bukan okay, variety. Sama-sama tu kita dah boleh taruh ni. Bahan-bahan penumis. Seperti kulit kayu manis, pelaga, cengkeh dan bunga lawang. Kita orang Melayu, kita memang suka taruh daun pandan. Pandan ni untuk orang Malaysia. Okay. Dan kita taruh onion. Banyak pun tak apalah ya. Yeah, this one is garlic ya. Okay, this is ginger. Halia. Halia eh? Halia. Okay. Alright. And okay. Grandma suka dia boleh taruh sok ayam ya. Tapi hari ni Grandma tak buat sok ayam ataupun sok apa. Grandma tumis sekali ya. Leher ke kaki ayam ke apa-apalah ya. Sekarang Grandma nak taruh ini sikit. Ini kita kena beritahu kadang-kadang dia
Tak jumpa benda ni kat rumah. Kenapa? Ya, ni apa? Chili. Saffron. Ni saffron. Mahal sangat benda ni, eh. Just to let you know. Dia bagi color, ya. Orang Arab dia suka tahu pewarna. Ya, tetapi memang tak apa suka tahu pewarna macam you all tahulah, ya. Ini halba punya daun halba. Okey, ya. So nanti kita ni yang saya dah jintan putih yang dah blend siap-siap, ya. Lepas tu kunyit. Kunyit. Ni bawa ayam ah. Ya, ada hitam, eh? Dah garing, eh? I think so. Okey, jangan tahu sikit daun apa ni? Daun ketumbar. Okey. Okay, ini 5 cup. Kawan, eh? 5 cups for 12 people serving, no? 5 cawan tu 12, 15 orang boleh lah masak. Tapi jangan 15 orang dewasa, eh? Okey, sekarang Gemma tahu air. Ini air dia 5 cawan, kan? 5 cawan beras. Jadi 1 cawan beras, 1.5 cawan air. Dah ukur semua, ya. Kita rempah tadi kita taruh, ya. Rempah. Ni yang kita buat tadi, rempah. Kita taruh. Okey. Letakkan 3 sudu kecil garam. Lebih sedikit pun tak apa. Dah kita taruh cili hijau sikit. Cili hijau. Lepas tu daun cili padi. Sebab you all suka rasa cili padi, kan? Daddy suka. Cili padi. Kamu tahu tak cili padi? We love it. Untuk masuk ke rice cooker. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita dah buat rempah tadi, kan? Ini dia, eh. Kita dah buat, kan? Kita ni kita tadi apa dia? Bawang halia, putih. Ini halia. Ni bawang putih. Ambil sikit bawang putih. Lepas tu kita taruh cili sikit, ambil cili, cili sikit. Kunyit lebih sikit, ya. Okey, kunyit lebih sikit. Kita nak bagi rasa. Kita taruh juga lada hitam lebih sikit. Dan kita kena taruh garam. Lepas tu kita ambil rempah ni, ya. Okey. Okey, taruh minyak sikit. Cau, dan kita tempat merah sangat, kan? Ini merah ni sebab apa? Saffron tadi tau. Saffron dia bagi merah sangat, cantik sangat. Kita marinate, kan? Kita tinggal dalam 1 jam. Lepas tu baru kita bakar, eh. Sebab tu Gemma dah buat siap-siap tadi, eh. Untuk kita bakar, Gemma kena pakai rap-rap-rap je lah, eh. Rap-rap-rap-rap. Boleh, kita boleh tahu atas nasi. Sebenarnya dulu-dulu Gemma tahu atas nasi. Tapi Gemma suka dia punya garing, rasa garing-garing dia tu, eh. Kalau masak atas nasi dia jadi macam a bit soggy, no? Ah. So dia macam tak garing, tak crispy, eh. Tak crispy, oh, eh. Tak crisp. Okay, beginilah. Ya, dah siap. That's it. Dah siap, ya. Yeah? Okey, nasi Arab ni kita biasa makan dengan lauk ayam, acar dan sambal dia. Sambal ni kita panggil salata, kan? Sambal salata. Ya, okey, sambal dia. Dan yogurt, ya. Yeah? Okey, so jadinya Gemma buat dia punya acar dulu. Gemma dah potong timun. Timun dah potong. Lepas tu Gemma taruh cili merah sikit, cili hijau sikit, daun ketumbar sikit, bawang merah sikit, lepas tu tomato sikit, ya. Ini jenis dia punya banyak. Macam biasalah, acar kita tahu apa? Cuka garam, gula, kan? Itu kita balancekan rasa dia. Ataupun kita boleh taruh limau. So kita taruh garam. Lepas tu kita rasa je lah, ya. Ini Gemma tak berani nak cakap banyak mana. Rasa je. Okay, lepas tu kita taruh lah garam sikit. Garam. Gula, ya. Okay, nampak, kan? Cantik, kan? Dia rasa herb. Dia rasa herb.
Why am I so sure? Like, need to stand sedap up. Sangat kan? Nampak pun dah sedap ya? Okay. Okay, sambal. Kita taruh cili merah. Tomato. Cili merah, tomato. Tomato. Daun ketumbar. Daun ketumbar eh. Dan kita taruh air. Oh, bawang. Ya. So, bawang kalau kita nak taruh bawang putih sikit pun tak apa, tak ada masalah. Eh. Bawang mana sedap? Sedap, bawang putih juga. Sambal. Soupy. Look how soupy it is. Yeah, it's soupy. Sekarang kita punya nasi sebenarnya dah masak ya. Gemma keluarkan sini, Gemma tunjukkan you all. Okay, dan nasi kita dah masak. Tengok tu. Wow. Ya. Kuning ni. Okay, kuning. Dia kalau nak kuning yang kuat tu, kena top coloring eh. Kita tak ada pakai coloring eh, seperti. Kita guna kunyit. Kita guna kunyit eh dengan saffron eh. Tengok ayam yang kita panggang. Sebab tu memang suka panggang eh. Kadang-kadang dia ada yang dulu-dulu memang suka tak macam gini dulu tau. Boleh. Ya, ada cara dia of course eh. Kita tak macam gini, lepas tu kita tutup. Lepas tu dia taruh asap sikit. Ada orang suka bau asap tu, tapi kita orang Melayu kita buat cara kita eh. Inilah dia nasi Arab ayam panggang versi Grandma yang menjadi hidangan istimewa untuk keluarga dan kawan-kawan Grandma. This is our nasi Arab that we make just now. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, timun tu memang tanam. Sedap timun ni. Thank you, Grandma. Welcome. Don't forget to like, subscribe, and comment. And stay tuned for more recipes to come. Thanks for watching. Bye. This one is garlic ya. Garlic, bahasa Melayu dia? Halia. Bawang putih. Okay, Emma pun dah. Okay, ya. Hello. Oh, hai, ya Allah ya Tuhan. Ha, sayang ni babas mati. Daun ketumbar sikit, bawang merah sikit, timun sikit. Dia bagi rasa. Timun banyak. Coriander. Oh,